Penalty challenge. Tennis ball. Ya? Yeah? Sweet. Sorry. American football. American football. Semua orang payah-payah ni. Atas ni. What? Susah. Aduh, saya dia kau dia satu ah. Kau tim kau tim lah. Beach ball. Tinggi. Yes. Ada chance. Helikopter pet. Wah, ai. Helikopter. Ha. Kia, kia. Laju, laju, laju. Sap, sap. Ui, pening eh. Pening eh. Mau empat. Ui, pening, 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 pening. Ui. Ui, pening. Tempo tu ya. Sap. Pop. Exercise ball. Okay, exercise ball tu. Wah. Pening ni. Ni benda dia. Okey. Satu. Pening ni. Dua. Ni pening ni. Tiga. Ui. Empat. Lima. Aku pening. Ui, pening. Tepi, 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 tepi.